on. No, Zoo on tak ada. So, kita check. Kita check, ya. Kita check. Zoo, Zoo, Zoo. Zoo, Zoo. Zoo on. Dia buat live tadi. Apa tu? Tunggu nama. Dia jauh dah. Dia nak donate. Zoo on, gang. Zoo on tak boleh. Sekejap. Full. Tahi. No, kita boleh masuk, geng. Baru nak donate ke Zoons. Zoon, tak ada macam mana, tak ada permission lah, geng. Baru nak donate dia berobak sikit Zoons. Tak apa lah, nantilah kita donate kat dia. Tapi mungkin kita akan donate 5 robux ni kepada kawan kita yang lain kot. So, harap-harap lepas jangan lah, ya.